dia jadi syekh ni dia diberhentikan ni sebab gaji kita lah, sebab gaji kita tinggi kan. So yang tu yang dia attack dulu, yang gaji murah-murah ni dibiarkan. Gaji kalau kalau hotel dia orang gaji sampai belah-belah ribu lah, kalau executive chef lah. Kalau macam label-label bawah dia pun paling rendah pun 5,000, 7,000, 8,000 sebelum COVID lah. Sebila time COVID tu dia orang sanggup tutup hotel kerana management gaji terlalu tinggi hotel. Masa interview tu kita convince owner lah yang kita boleh develop dia punya business, boleh bring up dia punya quality lah. So owner dia ada confident dengan pengalaman kita, so dia tak ragu-ragu lah. Yalah, mula-mula kita kecewa lah sebab yalah orang dah berhenti kerja kan. Kalau kita berhenti kerja ada pampasan, bolehlah kita bernafas sikit. Kita diberhentikan kerja tanpa pampasan, jadi kita macam yalah, macam walaupun kita dah berkhidmat lama, kita bring up dia punya business apa semua, daripada sampai flat sampai business dia sampai maju. So bila dia tak suka kita, dia just hantar message je. Ha, itu kita rasa macam sedih lah. Tapi rezeki Tuhan bagi kan. Kita pun sebab kita ada kepandaian kita, selagi manusia ni dia nak makan, selagi itu dia orang perlu tukang masak lah. Itu ingatan saya lah. Jadi tak, saya tak ada rasa macam pressure sangat. Selalu tukang masak ni dia tak pressure sangat. Kalau dia diberhentikan, dia macam dia sebab dia tahu kepandaian dia. Saya nasihat kalau kerja hotel ni kita tak boleh give up lah, tak boleh putus asa. So peluang tu memang ada, cuma kita nak kita ada kemahuan kat situ, kita ada jalan ya. Orang kalau kadang-kadang chef ni dia orang, kalau dia dah biasa earn gaji yang besar, so gaji yang kecil dia tak mahu. Boleh sanggup di rumah. Kalau saya, prinsip saya lain. Saya walaupun saya prinsip saya lebih baik kita dapat RM1 daripada cukup bulan dapat kosong. Kalau kita nak tunggu RM10 mungkin lambat lagi, RM1 pun tak apa, janji cukup bulan kita dapat duit. Itu saya punya prinsip. Bermana kalau dekat luar tu dia orang tak boleh give up, tak boleh putus asa lah. Sebab industri makanan ni selagi manusia nak makan, kat situ ada jalan dia. Sampai manusia tak nak makan, lepas tu baru kita industri ni akan putus lah.